Orang yang dalam kubur tu, dia boleh tahu siapa yang hantar. Roh tahu siapa yang mandikan dia. Roh tahu siapa yang hantar usung jenazah dia. Dan bila kita nak balik, roh ni panggil, cuma kita tak dengar. Dia panggil kita mayat. Aiman! Man! Jangan tinggal ayah, Man! Man je tak dengar. Kalau Aiman tu dengar, Aiman pula jadi mayat. Aiman, ayah takut. Aiman teruskan balik. Dia boleh bercakap. Sebab tu disuruh bagi salam kepada ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli diyar. Bagi salam pada dia. Dia dengar tentang apa kita cakap tu. Sebab tu ada orang yang baca telkin. Ada dengar pada dia. Cuma dia tak boleh jawab. Kalaulah dia boleh jawab, Allah. Sebab tu hikmah Allah tak pergi dengar.